dia kata satu mic, mic memang ada mic. Bila test dua lab, satu di Milan, satu di dua-dua test confirm. Jadi mic daripada mana aku, itu kadang-kadang susah dia pasti. Boleh daripada telur, boleh daripada daging, boleh daripada ayam, sumbu-sumbu tadi. Bagaimana dia kontaminasi, bagaimana dia berjakit. Itu susah kadang-kadang kita nak kena pasti. Tapi akhirnya, bila kita test, kita check, rasa memang ada. Aku tak apalah, aku nak cerita tu dari luar ni. Mereka kongkong semua tu, mereka dah ambil tenakan semua tu. Sejak 9 hari bulan sampai luar ni tak ada apa-apa. Sampel satu sahaja. Jadi selalunya selepas 2 minggu mereka bagi tutup tu, mereka ambil tengok cek semua tu, mereka bagi tu balik lah. Lalu macam tu. Cuma yang dia panas tu pasal apa? Cuma saya kata, mungkin saya nak kepastian. Nak surat daripada kementerian supaya saya boleh buka. Okey, kita tunggu lah. Sampai hari ni dia dah lihat lah. Tapi ni yang sebab yang mula-mula mereka mari, saya sebut dah dari mereka, kalau boleh kami nak yang bersurat. Kami tak mau yang berbeza dalam Facebook. Kami nak bersurat. Dia kata tak apa, kita boleh buat surat. Walaupun kami salah, kami betul untuk keluar dengan surat. Dia kata boleh buka tapi tak buat mari juga. Dia buat keluar dalam Facebook. Ini tak pasti depan mainan tu. Dia kata tak ada liputan apa-apa panggil dia panggil. Dia cakap hari ini. Saya cakap dengan dia. Kami banyak saksi. Banyak saksi tu. Dia buat yang hari ini. Nama dia tanya yang dia kata hari Selasa. Sebab tu Esko ni dia berhenti dia tua. Sebab luar ni adalah penegak Bumi Putera. Orang cik makan kan. Sebab tu tempat saya baik kan. Kita kalau boleh nak cakap tu. Dia warning dah kan dia. Ada satu janggal di mana pihak KPM sendiri datang dan apa ini bertemu sendiri dengan itu depan akan datang. Depan akan jadi hari ini. Tapi saya tak tahulah sebab apa tak boleh. Tapi saya rasa kalau tak boleh ni besok lah. Ataupun tak boleh esok lusa lah mungkin dia ada benda-benda tertentu. Wallahualam lah. Kalau kita husnuzon bersama apa ni bersangka baik mungkin itulah. Tapi dalam masa terdekat depan akan main besok lusa main tengok settle semua okey. Mohon balik ke situ. Dan kita harap 27 untuk nak buat untuk tu insyaAllah boleh okay. Dan kepada orang ramai setelah kementerian memberi jaminan tidak ada lagi jangkitan tu kepada orang ramai maka kita boleh datang dan boleh makan, boleh minum, tak ada apa-apa masalah. Nah, setelah 2 minggu tempoh itu dan sampel selepas tu tidak ada lagi dan selepas tu dia macam dulu lah, macam mula 15 tahun dulu sampai 15 tahun sampai jadi yang macam tu, dia tak ada apa lah, macam gerak-gerak lain juga lah, tak ada apa-apa. Okey, tapi sejujurnya daripada pihak Datuk tindakan ataupun kenyataan daripada Timbalan Menteri sendiri bahawasanya tindakan mahkamah akan diambil untuk bandar sekiranya terbukti itu adalah sekiranya ataupun kepastian di bawah akta tu ada. Ada peruntukan lah. Ada peruntukan macam peruntukan peruntukan lain jugalah. Macam contoh peruntukan di bawah PBT orang yang duduk atas jalan raya itu salah lah. Jadi macam tu juga boleh didenda dan seumpamanya. Tapi itu saya kira prosedur biasa bandar yang ni lah. Nak buat macam mana dah ni kan kita terima. Saya rasa tu tak ada masalah sangat lah. Bandar pun boleh terima macam tu. Dan kedatangan Datuk ini adalah satu jaminan pasti di mana Abang Dok boleh beroperasi dan KM akan bagi surat pelepasan. InsyaAllah. Saya pun akan main ni 27 kalau saya dan Madok kan. Saya tak janji nanti lepas ni. Kata Dr. Mai janji tak main pula. InsyaAllah kalau saya dan sebab bila tabalan ni dia masih sibuk tau. Hari pun saya saat ini saya silap main saya. Saya akan main kalau saya dan. Jangan kata apa ni kalau saya tak main Dr. Mai apa. Saya tak janji itu insyaAllah. Okay, dulu dia tak ada kumat. Kebetulan hari itu kita pun tak tahu punca mana. Tetapi mungkin punca takde lah. Walaupun pun mungkin daripada telur, daripada ayak, daripada apa ni daging, daripada apa. Tapi akhirnya bila kita cek laksa yang dibeli itu memang ada sungguh pada. Memang ada sungguh. Nak buat macam mana lah. Allah abad macam tu lah kita pun kan. Tapi akhirnya macam tu lah. Akhirnya apa-apa tindakan di bawah akta tadi. Tetapi selepas 2 minggu selalunya dengan permohonan peniaga ataupun depa sendiri mai cek tengok clear benar balik niaga.
selalunya macam itulah. Jadi hari ini mungkin ada sebab dapat tak boleh main, wallahu alam, saya di luar pengetahuan saya. Tapi saya dah ada sini hari ini, saya mai tengok. Semoga ianya akan berakhir dengan baik dan insyaAllah kalau saya ada masa 27 tu saya mai. Saya mai makan sekali. Dia tak ada apa, dia tak ada kuman, tak ada kuman. Ha, lepas tu. Tapi pada masa tu memang ada pada apa? Apa lagi pun. Ha, pada masa tu. Jadi saya rasa itulah sedikit maklumat yang kita dapat dan kita rasa kita akan buat terbaik lah bagi dua-dua pihak lah. Kita akan tahu.